Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Jana Kamur Zaman dalam Buletin Pahang Selasa 2 Ogos 2022. Kestabilan Pahang dalam setiap aspek kini membuktikan bahawa pentadbiran negeri ini telah dipacu dengan baik dan berada di landasan yang tepat. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Warusdin Wan Ismail berkata, kedudukan keuangan negeri Pahang juga semakin kukuh berdasarkan peningkatan hasil dan pendapatan setiap tahun. Beliau berkata kutipan terus meningkat dan sasaran RM1 bilion diyakini mampu dicapai, di mana setakat 27 Julai lalu sebanyak RM841 juta telah berjaya dikutip. Beliau berkata demikian ketika sesi pergulungan pada mesyuarat kedua penggal kelima Sidang Dewan Negeri Pahang ke-14 di Wisma Seri Pahang hari ini. Dalam pada itu, beliau berkata kestabilan politik dan pembangunan infrastruktur yang baik di Pahang ketika ini telah berjaya menarik minat pelabur untuk menanam modal di negeri ini, di mana pada tahun lalu sebanyak RM10.5 bilion nilai pelaburan telah berjaya ditarik masuk. Katanya, sehingga 31 Julai 2022, negeri Pahang telah berjaya menarik pelaburan berjumlah RM20.5 bilion melibatkan RM9.5 bilion pelaburan domestik dan RM11 bilion pelaburan asing. Kedudukan keuangan negeri yang kukuh telah membawa kepada kejayaan pelaksanaan pelbagai bentuk pembangunan serta penyaluran pelbagai jenis bantuan bagi manfaat rakyat. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Warusdin Wan Ismail berkata, ia termasuk bantuan prihatin Pahang BPP yang melibatkan peruntukan berjumlah RM30 juta untuk disalurkan kepada 300,000 penerima di negeri ini. Menurutnya, kerajaan negeri juga telah memperkenalkan program kebanggaan Pahang atau Pahang Pride yang merangkumi program-program khas seperti Pahang Pride Kid, Pahang Pride Kasih dan Pahang Pride Student. Beliau berkata demikian ketika sesi pergulungan pada mesyuarat kedua penggal kelima Sidang Dewan Negeri Pahang ke-14 di Wisma Seri Pahang di Kuantan. Sementara itu, bersempena dengan sambutan Bulan Kemerdekaan pada bulan ini, beliau mengajak semua pihak agar bersama-sama menghayati semangat pemimpin, para pejuang dan rakyat terdahulu yang berjuang melawan penjajah bagi membebaskan negeri ini daripada belenggu cengkaman penjajah. Katanya, jiwa anak-anak muda pada zaman kini juga perlu diisi dengan program-program kenegaraan agar semangat cintakan negara dan tanah air sentiasa terpahat dan bersemarak di dalam hati mereka. Kerajaan Pahang akan berusaha melaksanakan kerja-kerja pemulihan Tasik Cini bagi memastikan pengiktirafan status sebagai Rizab Biosfera Penubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO dapat dikekalkan. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Warusdin Wan Ismail berkata, usaha ini telah mencapai hampir 80% termasuklah kerja-kerja pemuliharaan dan menghijaukan tasik berkenaan. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan daripada Ahli Dewan Negeri Semambu Yang Berhormat Lee Chien Chang pada sesi soal-jawab mesyuarat kedua penggal kelima Sidang Dewan Negeri Pahang ke-14 di Wisma Seri Pahang di Kuantan. Beliau berkata antara usaha dilakukan adalah mewartakan Tasik Cini sebagai hutan simpan cini membabitkan keluasan 6,502 hektar mengikut Seksyen 7 Akta Perhutanan Negara 1984. Kerajaan negeri juga telah melaksanakan projek penghijauan Tasik Cini dengan menanam tanaman tutup bumi melibatkan tanah berkeluasan 200 hektar dengan kos RM3.95 juta yang dilaksanakan bermula 23 Ogos 2021 dan telah mencapai hampir 90%. Beliau berkata kerajaan melalui Jabatan Perairan dan Saliran Pahang turut bertindak terhadap kawalan hakisan dan mendapan di dalam zon penampan Tasik Cini sepanjang 1.75 km dengan kos RM2.5 juta dan telah selesai sepenuhnya pada 22 Jun 2022.
Malah katanya, kerajaan turut mengadakan usaha sama bersama masyarakat orang asli di kawasan setempat bagi melaksanakan projek buyback guarantee tapak semayan Tasik Cini, di mana proses penyamaian pokok dilakukan oleh masyarakat terbabit, dan sehingga kini sebanyak 3,344 pokok telah dibeli kembali oleh Jabatan Perhutanan Negeri untuk ditanam semula di tasik berkenaan. Pelbagai usaha telah dilakukan termasuklah mengadakan kempen kesedaran membabitkan badan-badan bukan kerajaan NGO dan penduduk Tasik Cini yang telah dilaksanakan pada Februari lalu dengan melibatkan 400 peserta dan 25 NGO, di mana sebanyak 1,000 anak pokok telah diserahkan kepada penduduk setempat. Kerajaan Pahang telah meluluskan 83 tanah di bawah skim tanah rakyat STR di seluruh Pahang, membabitkan tanah berkeluasan 12,761 ekar sehingga 30 Jun 2022. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warisdi Wa Ismail berkata, pelaksanaan STR ini merupakan usaha kerajaan negeri dalam membantu rakyat memiliki tanah sendiri sama ada bagi tujuan pertanian mahupun membina kediaman. Menurutnya, pelaksanaan STR ini juga melibatkan serampang dua mata yang dapat memberi manfaat kepada pelbagai pihak termasuklah rakyat dan pihak kerajaan sendiri. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan daripada Ahli Dewan Negeri Bukit Ibam Yang Berhormat Datin Syamsiah Arshad pada sesi soal-jawab mesyuarat kedua penggal kelima Sidang Dewan Negeri Pahang ke-14 di Wisma Seri Pahang di Kuantan hari ini. Beliau berkata sehingga kini hampir semua daerah terlibat dengan STR termasuklah Jerantut dengan 17 projek, Lipis 36, Temeloh 6, Raub 5, Kuantan 7, Maran 9, Pekan 1 dan Cameron Highlands 2. Manakala bagi daerah Bera, Rompin dan Bentong boleh mengemukakan permohonan bagi melaksanakan STR di kawasan masing-masing. Baiklah, berita itu tadi mengakhiri Buletin Pahang pada hari ini. Jangan lupa ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok untuk mendapatkan maklumat terkini di seluruh Pahang. Assalamualaikum.